Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Saya Dain Izhar. Untuk kalam M-Star kali ni, mungkin dia sesuai untuk orang yang dah berkahwin ataupun orang yang nak merancang berkahwin. Sebab dia ada kaitan dengan orang yang kahwin-kahwin saja. Apa soalan yang selalu ditanyakan kepada ustaz-ustaz dan situasi yang sangat banyak berlaku dalam bulan Ramadan, iaitu ustaz, boleh ke bersetubuh ataupun bersama suami dan isteri dalam bulan Ramadan tapi mandi wajib lepas azan subuh? Sah tak saya punya puasa pada hari itu? Jawapannya adalah sah puasa kita pada hari itu walaupun kita mandi wajib selepas azan, selepas sahur, sebab dia tidak menjadi rukun dalam puasa, mestilah berada dalam keadaan suci daripada hadas besar ataupun hadas kecil. Cumanya kalaulah kita bersetubuh atau bersama suami dan isteri ni dalam bulan Ramadan di siang hari, maksudnya selepas subuh sebelum maghrib, maka akan dikenakan kifarah. Ustaz, kifarah tu menatang apa ustaz? Kifarah ni maksudnya adalah denda kepada suami dan juga isteri yang diletakkan tanggungjawab itu kepada si suami sebab pemimpin kepada keluarga untuk menanggung kifarah itu. Pertama adalah mesti ganti puasa, tu confirm. Yang kedua adalah dalam kita kifarah, seseorang itu mestilah memerdekakan seorang hamba. Tapi masalahnya sekarang ni bukan senang nak jumpa hamba dekat dalam dunia era globalisasi ni. Nak sebut pun dah terbelit-belit dah. So kalau tak dapat, ada cara yang seterusnya. Iaitu adalah dengan cara berpuasa 2 bulan berturut-turut, tak boleh miss. Ustaz, ni lama sangat ustaz ni berturut-turut. Berturut-turut maknanya esok lusa tulat memang kena puasa, tak boleh miss hari. Miss hari start semula balik. Ustaz, saya tak mampulah ustaz nak berpuasa berturut-turut. Maka choice yang ketiga adalah kita memberi makan kepada fakir dan miskin. Macam mana kita nak tahu orang tu fakir dan miskin? Mudahnya adalah untuk kita pergi ke pusat zakat, kita berikan duit dan kita amanahkan pada pusat zakat untuk memberikan kepada orang fakir miskin makan dan minum. Pendek ceritanya, boleh kalau kita nak bersama dengan suami dan isteri, tetapi mestilah sebelum subuh ataupun selepas maghrib.